Okey, selepas basuh muka, terus dia gunakan okey gland DD cream. Okey, sikit saja. Tak ya? Sikit saja. Titik di seluruh muka. Ni saya dah lambat dah ni, ada appointment. So, kenang je pakai benda ni. Ratakan. Sikit je dah cukup dah. Kalau siapa yang muka cerah tu, boleh kurangkan lagi dia punya jumlah tu. Siap. Bolehlah tambah sikit bedak. Nanti dia akan kekal lebih lama lah. Tak, kalau tak nak pakai bedak pun boleh. Thank you.